Astaga, astaga. Innalillah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kita selalu sangat dengar orang sebut macam ni kan? Jangan lupa subscribe, like, dan share. Hashtag Mokasi Manfaat. Kehidupan seharian kita dihiasi dengan kalimah-kalimah indah, di mana adanya kalimah yang disebutkan sebagai tanda syukur, kalimah yang disebutkan atas tanda terkejut ataupun risau, dan kalimah-kalimah lain yang disebutkan atas sebab atau tujuan tertentu. Kalimah-kalimah ini adalah kalimah yang diajarkan oleh agama, berpandukan kepada petunjuk Al-Quran dan Nabi SAW. Dan setiap kalimah yang dilafazkan itu mempunyai ganjaran yang tertentu yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada hambanya. Kalimah istighfar yang merujuk kepada lafaz astaghfirullah yang bermaksud aku memohon keampunan darimu ya Allah adalah kalimah yang agung, bahkan terdapat padanya terlalu banyak kelebihan. Ada sebahagian dari kita yang menyebutkan terpengaruh sehingga terbiasa, bahkan menganggapnya sebagai diterima apabila kalimah istighfar ini sekadar disebutkan dengan astaga. Lafaz astaga tidak membawa sebarang makna yang merujuk kepada permohonan keampunan dari Tuhan, dan yang paling penting ini tidak membawa kebaikan dalam sebarang bentuk pahala pun. Sedangkan melafazkan atau melazimi harian kita dengan istighfar, ianya adalah kebaikan yang sangat besar buat kita. Tambahan pula, kita sebagai seorang manusia biasa semestinya tidak lari daripada melakukan kesilapan dan kesalahan. Maka adalah menjadi keperluan untuk kita untuk melazimi istighfar dalam kehidupan seharian kita. Lafazkanlah istighfar dengan sebutan yang betul, iaitu dengan menyebutkan astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Aku memohon keampunan darimu ya Allah. Selain itu, kita juga biasa mendengar orang menyebutkan kalimah istirja dengan menyebutkan inna lillah, yang bermaksud sesungguhnya kami adalah milik Allah. Dari sudut makna, ianya tidaklah membawa sebarang kesalahan, namun dari sudut kesempurnaan ayat, ia sepatutnya dibacakan secara penuh dengan lafaz inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sesungguhnya kami adalah milik Allah, dan kepada Allah Subhanahu Wa Taala jugalah kami akan kembali menghadap. Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan bahawa di kalangan orang-orang yang beriman itu adalah orang yang mengucapkan lafaz ini apabila mereka berhadapan dengan musibah. Melafazkan istirja dengan lafaz penuh, tentunya ia adalah kebaikan. Apatah lagi, ia adalah sebahagian daripada ayat Al-Quran yang penuh dengan kemuliaan. Ada satu lagi kalimah yang agak kurang, bahkan semakin hari semakin rosak. Nak kata salah lidah Melayu, mengikut pengalaman saya sepanjang hidup merantau di tanah Arab, lidah bangsa Melayu kita ini boleh dikategorikan sebagai lidah paling beruntung, sebab dengan mudahnya kita mampu menyebutkan apa sahaja perkataan bahasa lain. Bahkan lidah kita ini sangat hebat dalam menyebutkan kalimah Arab. Masyaallah, asyab. Itu bukan Arab tau, pelat je Arab. Cuma kita mungkin terlalu sangat bermudah-mudah dengan kalimah yang sangat biasa kita sebutkan, iaitu salam. Baik dari sudut memberi salam maupun menjawab salam, kedua-duanya ada terlalu banyak pesen dan pattern di kalangan masyarakat Melayu kita. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, wa idza huyyitu bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha innallaha kana ala kulli syai'in hasiba. Dan apabila kalian diberikan penghormatan melalui ucapan hormat, yakni memberi salam, maka balaslah penghormatan itu dengan perkataan yang lebih baik daripadanya, atau balaslah yakni dengan cara yang seumpamanya. Sesungguhnya Allah Subhanahu Wa Taala sentiasa menghitung di atas setiap sesuatu. Asy-Syaikh As-Sa'di menyatakan dalam kitab beliau ketika mentafsirkan ayat ini, ucapan salam merupakan lafaz yang diucapkan dan dijawab kepada seseorang untuk memuliakan dan mendoakan kebaikannya. Dah, jangan guna lagi sebutan Assalamualaikum. Jangan juga jawab salam dengan cara Waalaikumsalam. Sebut elok-elok Assalamualaikum. Jawabnya pula Alaikumussalam. Kalau orang bagi salam panjang, kita jawab lebih panjang atau sama dengan panjangnya salam si pemberi. Kalau tak reti, jawab dengan apa yang kita tahu. Tapi kenalah juga pergi belajar. Saudaraku sekalian, lafaz dan kalimah-kalimah mulia ini adalah apa yang disebutkan oleh bibir Nabi kita yang mulia. Sepatutnya kita menyebutkannya sesuai dengan apa yang baginda Nabi SAW tuturkan, bukannya mengikut tren masa kini ataupun mengikut kebiasaan kebanyakan orang. Kita sepatutnya memahami dan menghayati setiap kalimah ini, berbangga menyebutkannya dengan sempurna, tidak mengubahnya, tidak juga menokok tambah ke atasnya. Lafazkanlah ia dengan sempurna. Al-Khalifah Online, #berkongsi manfaat. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah alaihi salatullah wa
الأحبة